来来来啊，摆的摆的。来，红了红了红了。Kau nasi ni, saya labai saya nak kata beri ni mah. Mau doa mana ni? Mungkin dia apa pade? Bumbu lah kak. Mungkin tak kriu lah tadi. Ambil tak ni? Saya tu ni dia ko. Kau yang pasai tu sih kak. Lupa tak kak? Pade ni. Pan si tahu jago. Ah, kat dia tu dia kak. Tapi buat kat dia kak, dia tolak jago. Hai pade. Saya reka pergi ke. Mama masa abe. Ni ni lulu lili papa. Video ni dah.